Okay guys, Assalamualaikum. So we are now at the location where the one that I mentioned before, the house has been damaged roboh because of a fallen tree, and we're now here. We're going to assess the situation and we'll see how we can help. Alright, so come, let's go. See how it goes. Wow, this is bad, man. Aduh. Kacau. So originally this is how the house should be. Alright. But this is what it is left. The state it is right now. Oh. Macam mana ni? Nak kena bersihkan dulu ni weh. Riong, dah jumpa dia Riong? Ha? Dah jumpa dia? Baru dari dalam lepak. Lepak lagi ya? Habis macam mana ni? Apa kita takkan nak Habis ini tak cakap apa-apa. Tak ada YB ke atau tolong ke apa? Itu masalah dia tu. Tak ada. Okey. Yang boleh buat kita tolong viral lah, kasihlah. Buat kat sini kita ada buat tangan sikit lah, kasih dia. Okeylah. Ada biskut, ada kopi sikit, ada instant noodles. Terima kasih. Allah, mana ni? Assalamualaikum. Allah. Boleh masuk ya? Boleh. Mana ni? Basah semua dah. Tapi ni macam mana kalau basah je kalau ni? Ya, basah lagi kalau. Yang betul tu di sini saja. Ya, di mana dia itu? Kalau hujan dah dapat masak kelan. Terpaksa masak awal kadang-kadang. Apa ni dah sempat. Pasal tunggu hujan berhenti. Oh. Halo. Hai. Berapa banyak budak ada sini? Ada 4 orang. 4 budak. Dewasa tiga. Yang 2 sekolah sudah, yang 2 lagi belum. Satu paling kecil 3 tahun. Yang ini berapa tahun ni perempuan ni? Yang ini 5 tahun. 5. Oh. Ada daripada mana-mana apa apa macam ke kampung ke apa, penghulu ada datang tak? Ada juga, cuma itulah dia macam orang cakap suruh tunggu sejak lepas PKP dia cakap. Oh, PKP. Hari tu kami sudah komplain sebelum roboh ni kan, sebelum tempat kayu tu. Kami komplain minta tolong pasal tu kayu cakap mau jatuh. Dia cakap nantilah dulu dia cakap sebab masa macam ni dia cakap tu semua berat. Dia bilang PKP. Tunggu PKP, susah macam ni. Allah, macam mana aku nak tolong ni? Nak kena buat rumah ni, kalau beli barang pun tak boleh tolong bantu sangat. Tapi waktu pokok tumbang tu hari tak ada orang kena pukul. Mak saya di situ. Allah. Masa tu dia tengah demam-demam. Iya. Dia apa ni bangun-bangun tidur kan lepas makan dia baring. Ha-ha. Lepas tu dia kata orang macam mamai-mamai lepas minum ubat. Tiba-tiba orang di luar cakap, keluar dia cakap laju cepat. Keluar dia cakap cepat-cepat. Toko pun dia cakap tumbang sudah. Kami di sini sejak bertiga. Alas budak-budak yang 2 orang lelaki ini pergi tempat mama saya. Terus mama saya kena apa ni? Tempat koko di sini dia luka. Oh. Tak tahu macam mana kan. Cedera sikitlah. Iya, nasib baik yang dinding semen ni apa ni? Dia tahan. Look at everything. Everything is wet and it's raining. I don't know how, man. I'm in a dilemma. Oh. Nah, hujan ni sekarang ni. Kita tengok apa kita boleh buat lah. Kalau cakap buat rumah, aku tak pandai buat rumah. Roboh habis semua ni, roboh. Kalau apa kita boleh buat, kita cari siapa mahu jual siapa, kita buat bumbung simple punya dulu. Buat bumbung sampai itu mereka kedai semua sudah buka balik, cari orang datang sini. Tanya Mr. Tan, Mr. Tan beli kot. Allah. Jadi Mr. Tan datang, dia pun boleh support sikit. Tengok macam mana ni. Yo, take the video. Besok kita show Mr. Tan. Tengok dia boleh tolong-tolong apa tak. Kalau dia boleh buat satu simple thing, bumbung atau apa, at least mereka boleh living. Atau kita boleh beli tentage kan. Just tentage buat cover lah. Sekarang angin dah kuat. Daripada tak ada ini, macam gini lagi teruk ni. Apa, we ask Mr. Tan dulu. Tengok dia boleh buat apa tak. Nah, tentage tu buat temporary je. Sekarang daripada orang pakai macam gini, kita belikan tentage yang orang buat jual burger ke apa tu. Belikan satu tentage. Jadi boleh inilah, belikan dua jadi ada tempat orang untuk ni. Boleh
canvas ke apa kita taruh atas. Ini canvas semua, canvas pun macam lah. Kita ada banyak canvas kan, kita at least boleh lah cuba. Boleh lah cuba. At least canvas, at least got something over the head first. Then they first, keep everything dry first. The first thing is to cover the bumbung first. Yeah, need some shelter. Waduh, macam mana ni. Dah seminggu kah? Dari 22 bulan lepas. Oh, so 2 minggu lepas. Dia dulu kampung Muslim. Dia pindahkan ke sini. Yalah, terbakar kan? Terbakar, dia pindahkan ke sini. Jadi, pun dah lama lah. Kita boleh kita plan tengok macam mana ni. Nak kena duduk, nak kena susun balik ni. Benda ni bukan senang benda ni. Tak dapat buat benda yang penting. Ada bumbung. Wah, ni antara yang antara yang paling teruk lah. So far aku sejak aku buat charity ni, ni antara yang masing paling kronik lah. I don't know how, but we think of something. Kita kena brainstorm and we got to help them. We cannot leave these kids sleeping out in the cold like this, in the rain. We have to do something. Ambil kita punya site ada itu canvas, ambil dulu lah. Yalah, jangan ambil site dulu. Itu site company punya, jangan. Kita beli sendiri dengan duit kita, kita pasang. Donate and then company punya jangan pakai. Just do something simple punya bumbung dulu. Yeah. At least ada bumbung dulu boleh tahan hujan semua. Ini pun kabel kami kalau hujan lebat betul memang titis-titis juga air kami. Betul. Ini kita nak susun. Keluar dulu. Have a jangan tertu. Salah hijak ni habis tu. Oh, pokok dah habis. Wah, macam mana am? Ini nak kena kita sendiri tak boleh buat ni. Kita nak minta tolong . Tak boleh kan budak-budak tidur macam itu . Tak ada, tak selamat lah. Dari 22 hari bulan. Yalah, original rumah macam ni kan. Jadi macam ni tinggal. Encai. Ha, macam inilah sebelah jiran dia kan. Tinggal ni. Ini dah bukan rumah weh. Tanggal berapa? Allah. Macam mana? Tanggal berapa ni? 22. Okay, aku nak kena brainstorm . How are we supposed to solve this? I have something on my mind, but I need to sit down and digest and I'll update you guys. I want to do this. So, if you have any ideas, please let us know, comment or just share. Okay, if you know someone in Labuan who has the expertise to do repair work or to provide, let us know. We'll get in contact with them and we do what we can. We try to manage. Right, honestly, this is not something that we can do on our own. We need help. Alright, so thank you guys. Stay safe. God bless. Sandy out.